Segala persiapan bagi menghadapi pilihan raya kecil di Sungai Besar bermula Ahad ini berjalan lancar. Pengerusi Barisan Nasional Selangor, Datuk Sri Noh Omar berkata jentera BN diperkukuh dalam membantu proses berkempen. UMNO Sungai Besar sendiri yang cukup memberikan kerjasama, menyediakan jentera dan juga persiapan-persiapan yang ada. Prinsip kita di Sungai Besar, kita tidak kira berapa penjuru, tiga penjuru ke empat penjuru ke, itu hak mana-mana parti nak bertanding dan hak individu nak bertanding. Tetapi bagi kita, yang penting ialah menguatkan kedudukan jentera kita. Kita mesti ada KPI-KPI kita yang telah pun kita susun. Jadi kita lebih pentingkan kekuatan kita daripada kita nak memikirkan masalah-masalah parti lawan. Katanya beliau akan memastikan tidak wujud sebarang unsur negatif mahupun sabotaj dalam kalangan ahli parti. Beliau turut menjunjung titah Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah agar tidak menggunakan masjid atau surau sebagai tempat berkempen. Pilihan raya kecil Sungai Besar akan diadakan pada 18 Jun ini manakala penamaan calon pada Ahad ini. Yang berhormat.